Ya, Encik Oyen nak pergi mana? Eh, awak tak boleh naik. Nak pergi mana? KCC? KCC dah tutup lah. Eh, mas awak mana? Awak tak scan. Awak nak duduk atas buat apa? Oyen? Hello? Awak nak pergi mana? Tak boleh. Bas ni tak boleh. Awak tak boleh naik. Jom. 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 Alah, mengada-ngada. Eh? Mengada eh? Ada eh? Eh? Ni Oyen ke? Hmm? Jom. Jom. Awak tak ada mas? Mana boleh? Tak boleh. Nak suruh jalan? Tak boleh. Tak boleh. Jom. Jom, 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 jom. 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 Nanti kau awak marah. Nak suruh jalan? Mana boleh suruh jalan? Tak boleh jalan. Tak boleh. Ha. Jom. Jom keluar jom. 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 Jom, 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 jom. Jom. Hey, la ilaha illallah. Tak boleh. Yeay. Tak boleh ikut. Tak boleh. Kau nak pergi mana? La ilaha illallah. Hey. Tak boleh. Jom, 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 jom keluar. Jom. Jom keluar. Jom, jom keluar. Jom keluar. Jom keluar. Keluar. Jom keluar, keluar, keluar. Hey. La ilaha illallah. Tak boleh. Astagfirullahalazim. Tak boleh. Kena turun. Awak tu tak pakai mask. Mana boleh. Turun. Yen. Hey. Hey. Turun, turun, turun. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Tak boleh. La ilaha illallah. Hey. Tak boleh. Jom, turun. Jom, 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 jom. Hey. Oh, Yen. Hey! Hey! Astagfirullahaladzim. Yen! Oh, Yen! Jom, turun. Jom, jom. Jom. Bye. Jom. Bye. Ah, tinggallah kau. Tinggallah kau. Ah, tinggallah kau. Ah, tinggallah kau. Hey! Jom, turun. Jom. Hey! Alang, adanya orang nak songkok keluar pintu. Hey, tak boleh la ilaha illallah kau ni. Keluar makan lu. Keluar makan lu, jom. Jom. Jom.